Seperti yang kita tahu, Akademi Mutiara ataupun AMD di Gambang Pahang merupakan pusat pengumpulan pemain elit daripada program pembangunan bola sepak negara ataupun NFDP bermula daripada umur 13 tahun hingga ke 17 tahun. Cuma persoalannya, selepas berumur 17 tahun, katakan ada kelab di Liga Super ataupun Liga Premier yang nak ambil pemain AMD ini. Soalannya sekarang adalah, wajarkah NFDP diberikan pampasan latihan? Dan jika ya, berapa jumlahnya? Soalan inilah yang saya akan bincang dalam episod Kopak Info kali ini. Isu kewajaran pembayaran pampasan latihan ataupun dalam bahasa Inggerisnya training compensation graduan AMD ini bermula apabila Ketua Pengarah MSN iaitu Dato' Ahmad Syafau Ismail memberitahu media bahawa MSN akan mewajibkan mana-mana pasukan tak kira pasukan dalam negara ataupun luar negara untuk membayar pampasan latihan kepada semua graduan AMD. MSN yang bertindak sebagai penyelia NFDP memandangkan NFDP ini menerima bajet terus daripada Kementerian Belia Sukan ataupun KBS tidak lagi mahu melihat graduan-graduan AMD ini berunding terus dengan ibu bapa pemain AMD. Sebaliknya, mereka harus melalui saluran AMD sendiri. Dalam hal ini, MSN sebenarnya merujuk kepada kes 28 pemain graduan AMD yang berhijrah ke Selangor FA dan 6 pemain ke JDT. Semuanya tanpa pampasan latihan dan semuanya melalui secara rundingan terus dengan ibu bapa pemain. Dari satu segi, apa yang mahu dilaksanakan oleh MSN ini sememangnya wajar. Harian Metro pada Oktober 2019 ada melaporkan bahawa anggaran kos untuk melatih seorang pemain AMD selama 5 tahun bermula daripada 13 tahun sampai ke 17 tahun adalah sebanyak RM50,000 setahun ataupun RM250,000 secara keseluruhannya. Kos ini jika tidak tentu bererti rakyat Malaysia yang membayar cukai ini sebenarnya telah buta-buta membayar supaya Selangor dan JDT menjadi kuat. Mana adil kan untuk rakyat Malaysia yang tak minat Selangor dan JDT? Tapi dari satu segi, kegagalan MSN untuk mengutip pampasan latihan daripada 34 pemain batch sulung AMD ini perlu diletakkan kepada MSN sendiri, bukannya kepada Selangor dan JDT. AMD ni dah wujud lama dah. Takkan sampai batch pertama dah graduate ni, MSN baru terfikir nak buat training compensation. Framework mekanisme pembayaran pampasan latihan ini pun sebenarnya telah pun disediakan oleh FIFA. Takkan baru perasan? Ketua Jurulatih Selangor iaitu B. Satyanathan pula pergi ke angle yang lain. Beliau berpendapat MSN sebenarnya tak berhak untuk mengenakan pampasan latihan kerana MSN bukannya persatuan bola sepak yang terikat bawah peraturan FIFA. Beliau memberi analogi, situasi ini umpama syarikat-syarikat kecil membayar pampasan kepada universiti-universiti dan sekolah-sekolah apabila mereka mengambil graduan universiti dan sekolah ini sebagai pekerja mereka. Nice analogy, Kursatia. Tapi bagi saya, ia umpama membandingkan apple dengan orange. Pertama, membangunkan bakat bola sepak ni bukan tugas kerajaan. Tapi membangunkan modal insan untuk kegunaan syarikat-syarikat di industri adalah sememangnya tugas kerajaan di bawah portfolio Kementerian Pendidikan. Kedua, NFDP ini pun sebenarnya ditubuhkan atas inisiatif kerajaan selepas melihat Persatuan Bola Sepak Negeri ini malas untuk buat akademi. So in a way, sebenarnya kerajaan sedang buat kerja Persatuan Bola Sepak Negeri. So adakah salah dalam hal ni kerajaan start fikir macam Persatuan Bola Sepak Negeri untuk mula dapatkan pampasan latihan? Saya tak salahkan Selangor dan JDT apabila mereka memborong pemain-pemain batch sulung AMD ini secara percuma tanpa pampasan latihan kemudian meletakkan klausa pelepasan berjuta-juta ringgit dalam kontrak mereka. I mean after all, they played by rules code. Dan yang paling penting, di mata ibu bapa pemain ini, Selangor dan JDT telah bertindak sebagai penyelamat masa depan anak-anak mereka. Dalam kes Selangor seperti contoh, walaupun mereka tidak membayar pampasan latihan kepada MSN, mereka sebenarnya telah pun mengeluhkan kos apabila mereka mempersetujui syarat yang dikenakan oleh ibu bapa pemain AMD ini untuk menandatangani anak-anak mereka. Syarat-syarat yang dikenakan oleh ibu bapa pemain AMD kepada Selangor FA adalah seperti berikut. Yang pertama, kontrak minimum 2 tahun. Yang kedua, Selangor perlu sign lebih daripada 15 pemain AMD. Yang ketiga, penempatan perlulah dalam double room, bukannya katil double decker. Kemudian yang keempat, mesti ada exposure dalam perlawanan Liga Super dan Liga Premier. Kemudian, Selangor FA mesti ada technical director yang berpengalaman. Yang seterusnya,
pengangkutan ke tempat latihan juga perlu disediakan oleh Selangor FA. Kemudian, KPI untuk menang bukanlah prioriti utama untuk skuad Piala Presiden dan Piala Belia. Kemudian, Selangor juga perlu menyediakan akses untuk belajar di UiTM. Secara seterusnya, Selangor wajib menyediakan kursus bahasa ketiga kepada pemain-pemain AMD. Dan yang terakhir sekali, gaji pemain ditetapkan melalui grade pemain. Dan grade pemain ini dikategorikan kepada 5 kategori seperti berikut. Yang pertama, pemain kesebelasan utama skuad kebangsaan. Yang kedua, pemain simpanan skuad kebangsaan. Yang ketiga, pemain yang dipanggil menyertai kem latihan skuad kebangsaan. Yang keempat, pemain skuad utama AMD. Dan yang kelima, skuad kedua AMD. Berbalik kepada pampasan latihan, FIFA telah pun sebenarnya memberikan panduan kiraan dalam satu perkeliling yang dikeluarkan mereka pada Mei 2019. Dalam panduan tersebut, FIFA menetapkan bahawa pampasan latihan mesti dibayar ke setiap kelab yang melatih seseorang pemain. Dalam kes ni, AMD lah. Kita boleh berbahas mengenai semantics macam Kusatia. Oh, AMD ni bukan kelab. AMD ni apa orang kata tak tertakluk dalam peraturan FIFA. Tapi mengikut perkeliling yang dikeluarkan oleh FIFA ni, kelab yang tak masuk dalam International Transfer Matching System ataupun ITMS, dan saya rasa AMD memang tak masuk pun dalam sistem ITMS ni ketika ini, perlu menulis notifikasi kepada jawatankuasa yang dinamakan FIFA Players Status Department. Itu saja. Dan saya rasa benda ni sekejap saja AMD boleh settlekan. Kalau kita rujuk FIFA ketika ini, memandangkan AMD berada di konfederasi AFC dan Malaysia pula berada di kategori ketiga AFC, bermakna AMD boleh menuntut pampasan latihan sebanyak $10,000 setahun bagi seorang pemain, ataupun jumlah ni kalau kita convert kepada ringgit Malaysia adalah RM41,000. Membandingkan AMD melatih setiap pemain mereka selama 5 tahun, bermakna AMD sebenarnya boleh menuntut pampasan latihan sebanyak RM205,000 setahun. Dan merujuk kepada FIFA, pampasan latihan ini wajib dibayar kepada kelab yang melatih apabila, pertama, apabila pemain menandatangani kontrak profesional mereka yang pertama. Dan yang kedua, apabila setiap kali pemain berhijrah sehinggalah mereka berusia 23 tahun. Jika anda seperti Kusatia, anda akan rasa relegation FIFA pasal pampasan latihan ini hanya akan membuatkan pemain AMD sukar untuk mendapat tempat dalam pasukan di Malaysia, kerana pasukan Malaysia ni bukannya ada duit sangat. Di sinilah pentingnya pengurusan kewangan yang cekap dalam pasukan. Saya bagi contoh ya. Kita bagi senario, kita nak sign 10 pemain AMD versus 10 pemain tempatan berpengalaman tapi grade B. Untuk pemain AMD, kita offer gaji RM3,500 sebulan dan kontrak 2 tahun. Dan untuk pemain berpengalaman grade B pula, kita bagi rate gaji mereka sekarang iaitu RM10,000 sebulan dan kontrak selama 2 tahun. Cost offer kontrak 2 tahun kepada 10 pemain berpengalaman grade B punya pula adalah RM2.4 juta. Dan disebabkan pemain AMD ni masih lagi muda-muda, ada possibility value mereka akan naik. Manakala bagi pemain berpengalaman grade B pula, ada possibility value mereka jatuh lepas kita sign. Jadi anda nak pilih siapa? Tapi kalau kita tengok balik kan, kos yang dikeluarkan oleh akademi seperti AMD ni untuk membangunkan pemain, sebenarnya ia tak balik modal pun apabila dapat pampasan latihan daripada FIFA tersebut. Seperti yang saya beritahu tadi, laporan Harian Metro mengatakan seorang pemain AMD memerlukan kos sebanyak RM50,000 setahun. Tetapi mekanisme pampasan latihan yang ditetapkan oleh FIFA hanya melayakkan AMD untuk menerima RM41,000 saja setahun. Maknanya tak balik modal pun. Dan macam yang netizen cakap, kalau benda ni pun kelab-kelab rasa mahal, buatlah akademi sendiri. Sekian saja perkongsian saya mengenai isu pampasan latihan pemain-pemain Akademi Mohtada hari. Jangan lupa tekan butang subscribe dan butang loceng di bawah untuk tidak terlepas video-video kami yang seterusnya.